berkenaan dengan situasi politik semasa, ya, kalau kita lihat hari ini banyak spekulasi dan juga cercaan-cercaan di dalam social media kepada beberapa pemimpin termasuk perkara yang tular mengenai peletakan jawatan saya. Ya. Saya ingin menegaskan ianya tidak benar sama sekali dan saya berpendapat ada kumpulan tertentu yang berkepentingan politik mahu menggugat kestabilan negara ataupun menggugat kestabilan politik negara. Sekali lagi, saya nak ulangi, saya tidak meletak jawatan dan tidak akan meletak jawatan. Malah terus bekerjasama dengan barisan kabinet yang dipimpin yang amat berhormat Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin untuk memantapkan pentadbiran dan pengurusan negara, terutamanya dalam keadaan ekonomi yang sangat mencabar akibat wabak COVID-19. Mengenai situasi politik yang kita lihat ini dalam Parti Bersatu Malaysia, iaitu Bersatu, saya tidak perlu mengulas lanjut kerana tuan-tuan telah diperjelaskan dalam kenyataan media oleh rakan pimpinan Bersatu, iaitu Setiausaha Agong Datuk Seri Hamzah Zainuddin. Walau bagaimanapun, saya ingin menegaskan di sini dan memberi keyakinan kepada ahli-ahli, Bersatu tidak akan lari dari landas-landas perjuangan asal mengikut pelembagaan dasar dan peraturan yang sama-sama saya membantu mengasaskannya. Yang penting hari ini, kita mahu keluar daripada keadaan yang kita hadapi hari ini. Kita perlu kestabilan kepimpinan. Kita buat kerja. I just want to continue with work. So why should I resign? And I know what we are doing. And I think we can get out of the situation that we are facing right now.